bersama-sama dengan kepimpinan kita dan juga hasrat. Saya ingin umumkan iaitu Cik Rumaizi yang sekarang ini bertugas sebagai setiausaha Dewan dan juga merupakan setiausaha Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri telah dinaikkan pangkat untuk menjawat jawatan sebagai Timbalan Pengarah PTG yang baru. Oleh yang demikian, tempat beliau akan diambil alih oleh Encik Syahrul Azam dan hari ini kita akan menyaksikan untuk penyerahan tugas dan kedua-duanya akan bertugas di tempat yang baru. Jadi Encik Syahrul Azam adalah merupakan ADO, CADO daripada Kampung Gajah ataupun kawasan daerah Perak Tengah. Dan beliau dinaikkan pangkat untuk memegang jawatan setiausaha Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri yang juga akan menjadi setiausaha Dewan.